kali ini beliau menjadi Presiden Malaysia Chamber of Commerce dan saya menggantinya. Dia sangat rapat dengan dia dan saya kenal keluarga Astor dan keluarga dia. Dan saya mengucapkan selamat terbaru kepada mempelai sehingga ke Jannah. Dan saya juga mengucapkan rasa terharu saya lah terhadap sumbangan Dato' Zain terhadap Malaysia Chamber of Commerce, Dewan Perniagaan Melayu Singapura yang sangat baik sekali. Dan saya juga sekali lagi lah mengucapkan kandung selamat pengantin baru kepada anda berdua dan juga kepada keluarga awak. Saya juga ahli LPM, saya kenal juga dengan arwah saya Amira Pasagop kerana beliau juga sebagai payahnya Malaysia Chamber of Commerce dan saya juga kenal dia. Jadi itu sahaja ucapan saya. Saya ucapkan selamat malam kepada Allah. Wabarakatuh. Terima kasih.